Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia, salam Malaysia Madani. Kita buat awal hari ini sebab panas tuan-tuan. Isu bila mana adik kepada Dato' Sri Zahid Hamidi, Hakim Hamidi, tiba-tiba mengumumkan menyertai PAS. Banyak tanya saya, saya cakap apa nak pelik. Presiden PAS pun, tuan-tuan, Presiden PAS pun masuk UMNO. Saudara, ini hanya setakat adik kepada Presiden UMNO masuk PAS. Tak ada apa yang nak dipelikkan, tuan-tuan. Tak ada apa yang nak dipelikkan. Di dalam politik pada hari ini, tidak ada perkara yang kekal dan juga mustahil. Pelbagai perkara boleh jadi. Ini bukan satu perkara yang mengejutkan bila suatu terjadi dalam politik. Bagi saya, ianya normal. Kita semua sudah tahu politik ni bukanlah agama. Ia adalah satu ideologi dan pembawakan satu aliran perjuangan seorang individu ataupun kumpulan individu. Hakim ni pun bukan orang politik sangat pun, tuan-tuan. Bukan orang perjuangan pun. Dia cuma adik kepada orang perjuangan. Maka hak dia lah dia nak masuk parti mana. Seorang ahli falsafah Yunani yang terkenal iaitu Aristotle pernah mengatakan bahawa man is by nature a political animal, atau dalam bahasa Melayu bermaksud manusia secara semula jadi adalah haiwan politik. Haiwan politik. Janganlah tafsirkan saya kata manusia ni haiwan, kan? Political animal ni macam satu perumpamaan lah, tuan-tuan. Ahli politik ni political animal. Perumpamaan ni adalah gambaran kasar bahawa politik itu mempunyai lingkungan yang sukar dikawal jika ia tidak dipandu dengan baik. Sebab itulah saya katakan tadi, politik bukanlah agama. Politik digunakan untuk sesuatu agenda yang tersurat dan tersirat sehingga ada istilah the end justify the mean, ataupun matlamat menghalalkan cara. Mesti ada sebab lah kenapa Hakim ni frustrated. Saya pun boleh agak lah, kan. Mungkin dia minta tolong dengan abang dia, kan. Tapi tak dapat. Saya pun ada juga adik-adik saya ni pun boleh tahan juga kadang-kadang, tuan-tuan. Tak boleh, kita nak kawal adik-beradik kita ni tak boleh. Cuma bagi saya, alhamdulillah. Alhamdulillah kenapa? Kerana ini jelas menunjukkan bahawa Presiden UMNO tidak menyalahgunakan kedudukan dia untuk kayakan adik-beradik dia. Ini satu benda yang sangat positif. Bila mana adik dia frustrated, join PAS, kan? Saya rasa tak lama lah ni, tuan-tuan. Kalau Dato' Zahid pujuk ke apa benda, mungkin dia patah balik. Kita lihat saja PAS, saudara, sebagai contoh, menggunakan agama untuk kepentingan politik. Ini bukan rekaan. Sejarah menunjukkan perkara ini berlaku. Sebagai contoh, peristiwa Mamali 1985. Dia mengkafirkan ahli parti lain. Dia baca kunut Nazilah kepada seteru politik baru-baru ni. Dan macam-macam lagi yang dia buat. Masuk PAS, umpama masuk Islam. Keluar PAS dianggap sebagai keluar Islam. Undi PAS masuk syurga. Undi BN, PH masuk neraka. Ini semua ajaran sesat. Dalam banyak-banyak perkara yang diungkapkan oleh Muhyiddin Yassin, yang ini saja yang betul, tuan-tuan. PAS parti ajaran sesat. Sebab itulah di dalam politik pada hari ini, sama ada di dalam ataupun di luar negara, tiada satu pun parti boleh claim bahawa parti mereka adalah satu-satunya parti yang perfect atau yang terpaling memperjuangkan Islam. Berbalik pada isu adik Dato' Sri Zahid ni yang baru-baru ni menyertai PAS, saya anggap ia sebagai satu perkara yang normal dan tidak ada apa yang mengejutkan. Ia juga terjadi kepada individu atau pemimpin lain di negara ni. Pelik juga tengok gelagat yang dipertua PAS bagian Datuk ni, Misbahur Munir. Kawan lama saya jugalah ni. Dia jadi shock pelik, tuan-tuan. Bila adik Presiden UMNO sertai PAS.
siap kata ini satu sejarah bagi PAS. Saya nak bagi tahu dengan Miss Bahur Munir ni, sejarah besar dah lama berlaku dalam PAS ni. Bekas Timbalan Presiden PAS, YB Mat Sabu dan Nasaruddin Mat Isa, dua orang ni dah keluar PAS dah. Jangan lupa tu, itu lagi sejarah. Timbalan Presiden, ini setakat adik Presiden, tak ada jawatan pun dalam parti. Bekas ahli Majlis Syura Ulama PAS, Khairuddin Aman Takiri, ataupun At-Takiri, Khairuddin Aman Ghazali, ataupun dikenali sebagai At-Takiri, keluar PAS. Hari ini dia menjadi setiausaha Majlis Ulama UMNO. Tuan-tuan, maknanya kalau At-Takiri pun nampak UMNO ni lebih Islam, lebih memperjuangkan Islam dan tinggalkan PAS, kalau setakat adik Datuk Seri Zahid yang flash pasal projek dan sebagainya ni, normal lah tuan-tuan. Tapi yang paling rare dan paling bersejarah dalam politik Malaysia ni, kalau Miss Bahur Munir lupa, adalah bekas Presiden PAS iaitu Allahyarham Datuk Seri Paduka Tan Sri, Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Asri Haji Muda. Jangan lupa, dia keluar PAS pada 22 November 1988. Masuk UMNO. Masuk UMNO tuan-tuan. Tak ada pun kita bising-bising. Ini bekas Presiden PAS masuk UMNO. Bukan setakat adik Presiden yang tak ada jawatan apa-apa ni. Hanya kerana frustration. Kesimpulannya, UMNO terbuka dalam isu ni. Tiada halangan untuk sesiapa menyatakan pendirian untuk memilih parti politik yang mereka rasakan sesuai untuk diri mereka. Tan Sri Syarif Samad masuk UMNO. Adik dia masuk PAS. Sekarang dalam amanah. Tak ada apa heran pun. Tun Mahathir, Datuk Seri Anwar Ibrahim, Muhyiddin Yassin juga bekas pemimpin besar dalam UMNO dan sekarang memilih jalan politik masing-masing. Tak ada heran pun. Tak ada masalah. Tiada apa perjanjian ataupun bai'ah seperti talak tiga yang dilakukan oleh PAS. Kalau keluar PAS, jatuh talak tiga. Tak ada, UMNO tak buat macam tu. Itu sebab dia orang ni bebas untuk keluar daripada UMNO. Masuklah parti mana sekalipun. Bini masih kekal. Tak ada masalah. Ini beza UMNO dengan PAS. UMNO tak buat benda yang mengarut macam PAS buat, tuan-tuan. Okey, ada soalan lain? Silakan. Okey. Saya nak tanya. Sebelum ni saya pun tak pernah dengar nama adik Datuk Sri Zahid ni. So saya nak tanya Datuk, adakah adik Datuk Sri Zahid ni adalah orang yang berpengaruh dalam UMNO, dan adakah akan ada kesan yang tak baik pada pimpinan UMNO? Bagi saya satu sajalah. Ini saya pun dapat maklumat, ada satu perjumpaan geng-geng profesional. Geng-geng profesional PAS ni, dia orang dah nak keluar PAS lah. Dia orang dah tak boleh tahan dengan kenyataan-kenyataan yang selalu dikeluarkan oleh Haji Hadi. Mereka nak tinggalkan PAS. Tapi mereka letak syarat. PAS lepas ni tak payah ceritalah nak negara Islam lah, nak apa ni, daulah Islamiah lah, apa semua sekali. Kena ubah, PAS kena cerita Melayu je. Maknanya Haji Hadi pun lepas ni kena cerita Melayu je. Untuk Melayu, untuk Melayu, untuk Melayu. Itu yang dia orang ni duk main cerita Melayu, Melayu, Melayu terancam. Dia orang dah tak cerita. Lepas ni profesional muda PAS tak mau cerita Melayu terancam, Islam terancam, tak ada. So untuk bawa agenda Melayu dengan harapan dapat tarik pengundi-pengundi Melayu menyokong PAS, ini yang dia orang tengah buat ni. Operation dia orang ubah. Pemimpin PAS paling tak cerita pasal Islam, dia cerita pasal Melayu. Dan Haji Hadi kena ikut kalau tak nak dia orang ni keluar daripada PAS ramai-ramai. Dan
antara usaha yang diorang buat ialah diorang akan tarik orang-orang UMNO ni untuk menyertai PAS. Ini salah satu usaha lah. Dia tarik adik Dato' Zahid, dia tahu orang ni ada frustration, ada kecewa. Saya pun ada dengar juga apa ni, kawan-kawan yang rapat dengan Hakim ni dia frust, abang dia tak tolong lah apa semua sekali. Bagi saya memanglah tindakan Hakim ni menjejaskan nama baik keluarga, menjejaskan nama baik abang dia kan. Tapi kalau orang guna otak yang waras, berfikir secara rasional, eh baguslah Dato' Zahid ni. Betul. Kurang-kurang dia tak buat perangai macam Azmin Ali. Betul tak? Dia tak buat perangai macam Din Pago. Yang jaga toke apa? Toke kilang perabot kat Pago tu. Bagi projek Jana Wibawa. Kan? Kurang-kurang Dato' Zahid ni tak buat perangai bagi bagi lesen apa nama? Minyak masak. Pada anak dia. Saya tak cakap siapa kan. Tapi kalau ada yang terasa pedas, siapa suruh makan cili? Betul tak? Setidak-tidaknya Presiden UMNO ni jauh lebih baik lah. Sehingga kan adik dia pun kecewa. Biasalah tu kan. Orang-orang politik pun minta tolong juga dengan Dato' Zahid. Bukan semua dapat ditunaikan. Kena cari jalan lah. Kalau nak berniaga, buat cara orang berniaga. Berniaga tu bukan semua orang politik boleh tolong. Kalau orang politik tolong buka jalan pun, kita tak ada cari jalan, channel, berbaik dengan orang bawah, kaki tangan kerajaan dan sebagainya, tak jalan juga kan. Tetapi kita ni manusia kena ada pendirian kan? Takkanlah kerana frust tak dapat projek, tak dapat tu, tak dapat ni, kita nak keluar parti, masuk PAS kan. Masuk pula tu parti yang parah kan, parti yang buat kata Haji apa ni Muhyiddin Yassin, parti ajaran sesat kan. So bagi saya bagus jugalah, setidak-tidaknya orang tahu bahawa Dato' Zahid tak salah guna kuasa kan. Okey, ada lagi Dato'? Bolehkah Datuk ulas sedikit berkenaan isu-isu parlimen lah, laporan Ketua Audit Negara mengenai penyataan kewangan kerajaan persekutuan tahun 2023? Ya, ada komen Anip Fit. Ya, eh. Assalamualaikum. Anip. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam. Ya, Anip. Saya nak tanya saya nak tanya soalan, dua soalan. Okey. Tadi soalan apa? Ya. Kelantan dia orang buat KB Central tapi dia orang membeli projek dekat syarikat Cina. Cina negara. Betul betul. Kau dapat Datuk isu. Bila time kapal Cina landing kat Malaysia, dia orang bukan main lagi. Entak kita bukan main lagi. Tapi bila time dia orang pergi ke berjumpa dengan kedutaan China, boleh pula. Hamzah pergi jumpa, boleh pula. Muhammad Faisal pergi jumpa, boleh pula. Dia orang hantar rombongan pergi ke negeri China, boleh pula kan. Tapi bila kita buat, kita dituduh komunis dan sebagainya. Hari ni telah terbongkar pula. Menteri Besar Kelantan bagi projek. Projek apa tadi tu? KB Mall eh? KB Central. KB Central. Pemberian projek KB Central ini diberikan dengan syarat syarikat tu perlu melantik CCCC, China Construction, sebagai kontraktor utama baru boleh dapat projek tersebut. Time dia semua boleh, time kita semua tak boleh. Inilah realiti PAS dan juga Perikatan Nasional. Ada soalan kedua ni?
Soalan kedua, Taki Udin dengan Hassan Karim mengkritik kerajaan isu menggunakan SOSMA kepada ahli JSB. Adakah Datuk, macam mana pendapat Datuk bahawa SOSMA ni? Pada pandangan saya, dulu kita ada apa yang dipanggil sebagai emergency ordinance, ordinance darurat. Dulu kalau kita tangkap orang yang seludup senjata, biasa bos dia ni tangkap dia memang tak ada senjata di tangan. Kita pakai ordinance darurat. Dulu kita tangkap orang yang apa dipanggil, yang mengedar dadah, tokan besar. Biasa tangkap dia orang ni tak ada dadah di tangan. Kita guna ordinans darurat. Dulu orang yang mengancam keselamatan dalam negeri, kita tangkap di bawah ISA. Tapi sekarang ni ISA dan juga ordinans darurat dah tak ada. So kita gantikan dengan SOSMA. Okay. SOSMA ni nak tahan apa semua sekali, dia ada prosedur yang ketat, bukan longgar, boleh tangkap sesuka hati macam dulu ISA bawah Seksyen 73 dalam kurungan 1, seorang yang berpangkat DSP boleh tahan mana-mana manusia, boleh tahan 60 hari tanpa bicara. Dulu di bawah ISA lepas 60 hari ni, di bawah Seksyen 8 pula ISA boleh tahan seseorang tu 2 tahun tanpa bicara. Lepas 2 tahun, Menteri Dalam Negeri boleh sambung lagi 2 tahun. Boleh sambung lagi 2 tahun. Itu yang dipanggil ISA, ikut suka hati aku. Tapi sekarang ni kita gantikan dengan SOSMA. Ini dah zaman Dato' Sri Najib, ditukar jadi SOSMA. Kalau kes ni tak berat, kes ni tidak ada kesan kepada keselamatan negara, saya yakin pihak polis tidak akan gunakan SOSMA. Kalau misalnya pihak-pihak terbabit tak puas hati, dia boleh heret pihak polis pergi ke muka pengadilan. Jadi bagi saya, kita sebagai manusia ni, kita tak terlibat dalam proses siasatan yang dilakukan oleh pihak polis. Jadi lebih baik kita jangan campur tangan, dan jangan memandai-mandai. Jangan kita jatuh hukum lebih awal ke atas JSB, satu hal. Dan jangan kita menghukum pula pihak polis yang menjalankan siasatan ke atas JISB. Dalam bahasa yang lebih mudah untuk dipahami oleh manusia yang berakal dan tak ada akal, lebih baik korang diam dan biar pihak polis siasat dan buat yang terbaik untuk menjaga keamanan negara. Jangan kita kacau. Kalau perlu ditahan bawah SOSMA, gunakan SOSMA. Kalau perlu didakwa di mahkamah, dakwa di mahkamah. Okey. Okey ni. Terima kasih. Ada tu ni, Faizal tu duk tunggang JSB ni tu. Tu rasa macam mana? Ni dia kata kerajaan macam menaya menzalimi. Dia macam ni. Kita kena tahu bahawa Perikatan Nasional hari ni, mereka ni berada dalam keadaan sangat tertekan. Bos dia orang, Muhyiddin tunggu masa nak masuk jail. Sekarang ni Azmin Ali pun siasatan dilakukan ke atas beliau, dah ada 3 safe house. Tunggu masa juga nak didakwa. Hamzah Zainuddin mungkin selamat sikit. Sebab minyak masak dia. Pakai nama anak dia saja. Kebanyakan daripada pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional hari ni punggung panas, tuan-tuan. Sebab terlalu banyak kes. Sebelum ni Dato' Sri Anwar nampak macam lenient, lembut. Hari ni saya tengok agensi-agensi dah pandai buat buat keputusan sendiri dah. Dah mula congkil macam-macam. So biarkanlah agensi-agensi ni congkil, jangan dihalang. Biar mereka buat kerja secara bebas, yang mana perlu disiasat biar mereka siasat. Bagi saya lah, baguslah apa yang agensi macam SPRM buat ni. So, bila dah panas punggung ni, mereka kena cari apa modal untuk memastikan parti dia ni hidup. Sebab parti dia ni dah tunggang langgang nak masuk longkang. Macam Muhyiddin duk kata kan. Parti dia dah tunggang langgang nak masuk longkang. Kawasan dia sendiri kat Nenggiri pun dia kalah. Apatah lagi bila mana kita punya majoriti di
mahkota daripada 5,000 meningkat kepada 20,000 lebih. Naik 4 kali ganda. Lagilah panas, panas punggung mereka. Jadi orang macam Tun Faisal, Cikgu Badut, Cikgu apa? Cikgu Bad DJ. Lagi siapa? Dan rakan-rakan yang sewaktu dengannya, kan? Syafiq Murtad. So mereka ni, kerja dia orang ni, dia cari je benda yang boleh dijadikan isu. Masa zaman dia orang menjadi kerajaan, Perikatan Nasional jadi kerajaan, mereka tak ada pun putuskan hubungan dengan China. Tapi hari ini kapal China datang kat Malaysia pun jadi isu. Dulu zaman dia orang jadi kerajaan dulu, zaman Mahathir jadi kerajaan, ada orang kata 1.2 juta orang pendatang daripada negeri China tak keluar. Hari ini diisukan padahal tu zaman dia orang, zaman Mahathir. Macam-macam semua dia jadikan isu. Jadi kita kena cerdik. Lagi satu saya nak beritahu dengan orang UMNO, dengan orang Pakatan Harapan ni, dia ada satu lagi yang sudah perlahan-perlahan bertukar menjadi barua kepada Perikatan Nasional. Minta maaf cakap, saya cakap ni kasar sikit, tapi kalau perangai macam barua ni, memang saya baruakan je. Sebab apa saya cakap macam tu? Hari ni ada di antara ahli UMNO, ahli PH, terutamanya yang Melayu ni, saya nak tegur sikit. Kalau dah dapat bahan tu daripada Perikatan Nasional, dah tahu dewan ni terdesak, janganlah masuk ke dalam grup, grup BN, grup PH ni. Jangan duk sebar bahan-bahan fitnah. Elakkan daripada menyebar bahan fitnah. Lepas tu ada yang terus main post saja dekat dalam media sosial, ataupun terus main post di dalam grup WhatsApp. Caption pun tak letak. Tapi ada juga di antara mereka ni letak caption, tolong bagi pencerahan. Tapi yang macam lahanat ni tuan-tuan, dia orang ni, semua grup dia hantar. Semua grup dia hantar, dia tanya pencerahan. Ini nak beritahu, kita bukan bodoh tau. Tak boleh bezakan yang mana satu barua Perikatan Nasional, yang mana satu nak tanya untuk dapatkan pencerahan. Kalau nak tanya dapatkan pencerahan, hantar PM message tu direct pada saya, kita jawab, kan? Tapi kalau dah setiap grup kau hantar benda yang sama, propaganda PN, tiap-tiap hari duk hantar propaganda PN, bahan yang kita hasilkan korang tak pernah pun tolong, nak viralkan korang takkan buat, nak tolong tekan share korang takkan buat, kan? Setidak-tidaknya post, betul ke apa Lokman cakap ni? Itu pun korang tak nak buat, tapi kerja duk hantar hari-hari barang propaganda PN. Lepas tu kata aku setia pada PN, pada BN, aku setia pada UMNO. Ni apa kejadahnya ni? Hari ni kita kena betulkan tuan-tuan. Mindsetting orang UMNO, orang PH ni perlu dibetulkan. Hari ni kita dah duduk di dalam satu pasukan, sepatutnya kita cari titik persamaan. Ini barang-barang kenyataan DAP dulu zaman PH memerintah di bawah pimpinan Tun Mahathir. Tuan-tuan pun tahulah Tun Mahathir macam mana, kan? Yang itu dia sebarkan sekarang. Lepas tu dia salahkan kenyataan yang boleh mengguris hati orang Melayu, mengguris hati orang Islam. Banyak dah berbeza. Kita tak nafikanlah ada orang macam Rahmat Sami, geng DAP lama, orang macam Tony Pua, orang macam tak kira lah satu dua nama yang sengaja nak sabotaj kepimpinan YB Anthony Long. Memang mereka akan keluar kenyataan ni. So kalau korang nak bedal pun, kau bedal je lah orang-orang yang keluar kenyataan ni. Jangan jadikan kenyataan diorang tu kenyataan yang dikeluarkan oleh DAP. Tak sama. Kalau kenyataan tu dikeluarkan oleh Susagong DAP, macam Presiden DAP lah, Anthony Lok, yang itu kita boleh anggap sebagai kenyataan rasmi parti. Ataupun ianya dikeluarkan oleh
Susa Publicity DAP. Susa Publicity DAP ni umpama macam Susa Agung DAP lah. Steven Sim. Yang itu boleh dianggap sebagai kenyataan parti. Dalam UMNO pun sama juga. Dalam UMNO pun sama. Kalau ada orang keluar kenyataan, tahulah tuan-tuan. Nak cari likers, nak naik-naikkan viewers. Macam-macam orang hari ni. Semua nak buat, nak ikut trend yang dilakukan oleh Helmi Duyung. Tapi bukan semua orang boleh jadi Helmi Duyung, tuan-tuan. Helmi Duyung tu, dia buat tu, dia natural tau. Dia bukan buat-buat. Ini ada orang nak ikut, nak dapatkan likes dengan viewers sama dengan Helmi Duyung. Tapi keluar kenyataan-kenyataan, betul lah di kalangan orang Melayu, yang 70% dalam Facebook, TikTok dia tu, ialah orang Perikatan Nasional. Memang dia akan sokong. Kan? Tapi yang betul-betul dengan BN ni dalam 30% je. Ini kita kena faham. Jadi jangan sampai kerana nak dapatkan viewers tinggi, nak dapatkan kita punya apa ni likers tinggi, kita keluar kenyataan, rembat kerajaan, rembat sesama sendiri dengan harapan kita dapat sokongan. Tapi realitinya sokongan itu hanya menyokong kita kerana kita belasah sesama sendiri. Bukan sokongan itu boleh ditransfer kepada vote untuk Barisan Nasional atau vote kepada Pakatan Harapan dalam pilihan yang akan datang. Yang ini kena bijaksana. Ini kena bijaksana. Okey. Ada soalan lain, Anem? Saya jawab dulu soalan tadi. Soalan daripada saudara Daniel tadi pasal laporan audit. Tujuan Kerajaan Persekutuan membuat pinjaman. Tambahan pula bila pinjaman itu dilihat dari jumlah pinjaman yang dibuat, besar pinjaman akan besarlah hutang negara. Dalam hal ni, Kementerian Kewangan hanya membuat pinjaman untuk membiayai defisit fiskal dan hutang yang matang bagi sentiasa memastikan ianya tidak meminjam secara berlebihan. Melalui consolidation ataupun konsolidasi fiskal secara tegas dan berperingkat, kerajaan berjaya mengekang peningkatan jumlah pinjaman bersih sekaligus mengurangkan pertumbuhan hutang. Jumlah pinjaman Kerajaan Persekutuan pada tahun 2023 sebenarnya berkurangan kepada 226.595 bilion, tuan-tuan. Turun berbanding dengan 230.949 bilion pada tahun 2022. Jadi defisit fiskal berjaya dikurangkan secara konsisten. Jumlah pinjaman bersih dijangka terus berkurang daripada 99.4 bilion pada tahun 2022 kepada hanya 92.5 bilion pada tahun 2023. Memang kena pinjam, tuan-tuan. Selagi bajet kita ni tak surplus, memang kita kena pinjam. Okey. Trend ni dijangka akan terus berkurangan sekitar 86 bilion pada tahun 2024. Dijangka akan turun lagi. Daripada 241.509 bilion yang dinyatakan di dalam LKAN 3/2024. Sejumlah 8.776 bilion merupakan premium bersih yang dilaraskan kepada akaun penyelesaian premium diskaun sekuriti kerajaan. Sementara itu, 6.138 bilion merupakan transaksi switch option, iaitu kaedah yang diguna oleh Kerajaan Persekutuan sebagai strategi pengurusan hutang untuk mengurangkan risiko pembiayaan semula. Jadi kaedah ni, tuan-tuan, tidak akan meningkatkan jumlah pinjaman secara keseluruhan memandangkan ia hanya melibatkan pertukaran kertas hutang dengan amount principal yang sama di antara kerajaan dengan pemain pasaran. Mungkin orang ekonomi dia fahamlah apa saya cakap ni. Kalau orang tak ekonomi ni, masuk telinga kiri, keluar telinga kanan, dia takkan faham. Cuma nak beritahu, berbanding dengan dulu,
zaman pentadbiran Dato' Sri Anwar ni, dia cuba untuk kurangkan hutang daripada masa ke semasa. Okey, jom John Maisa. Silakan John. Hello, Assalamualaikum Dato'. Waalaikumsalam. Dato', ada dua soalan tu eh. Yeah. Okey, yang pertama kenyataan pasal-pasal seorang OED pembakar tu lah. Okey. Kita ada kan. Kes tu telah disuarakan oleh Cikgu Badiji sebelum ni. Yeah. Pada 2016. Tapi kita tak nampak kenyataan sekarang dia keluarkan kenyataan tentang kes pasir tu lagi kan. Oh, betul betul betul. Dia kita kena tahu Badiji 2016 dia bersama Parti Keadilan Nasional. Yes. Masa tu, masa tu Azmin ni rival kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ya, Pak DJ dah combine dengan Selcom Kena tahu tu. Masa tu Pak DJ dia bersama Datuk Seri Anwar Ibrahim. Okay. Dia pun masa tu kahwin dengan anak saudara Datuk Seri Anwar Ibrahim. Okey. Sekarang bukan setakat dia dah bukan lagi anak saudara, dah berpisah dengan isteri dia. Semenjak kemunculan apa dipanggil langkah Sheraton kan, Badiji ni orang yang telah memanggil kartel Azmin, orang yang telah mengilhamkan perkataan kartel Azmin. Okay. Tiba-tiba pada hari perjumpaan di Sheraton tu, langkah Sheraton tu, tiba-tiba dia keluar satu kereta dari satu kereta dengan Azmin Ali. Semenjak itulah, semenjak itulah bak kata orang tu DG dah combine dengan Selcom. Okay. Bukan setakat DG dah combine dengan Selcom. Kemaksiatan dah combine dengan semburitan. So kita tak akan dengar lah kenyataan terbaru dia tentang pasir tu ya. Tak ada lagi lah. Okay. Habis kuat nombor pun dia makan pasir je lah. Okay, Tok, nombor dua tu, boleh tak kita kategorikan? Saya ada dengar Dr. Asri cakap perkataan kultus. Kultus? Kultus apa tu? Pada pengikut-pengikut PAS. Okay. Hello? Ha? Hello? Ya, ya, ya. Senang dalam bahasa Melayu itu adalah mendewa-dewakan. Okey, mendewa-dewakan pemimpin beliau. Contohnya JISBH, dia mendewa-dewakan pemimpin dia sampai pemimpin buat salah pun tak boleh ditegur. Macam Datuk, saya tengok Datuk daripada 2021, 2020. Oh, pemimpin UMNO yang kata orang tu masa tu nak combine dengan penasihat Saka Group 4 tu. So Datuk tegur, maknanya bila dia jadi kultus ni tu, kultus ni perkataan, yalah, orang kategorikan sekarang walak-walak, kultus ni mendewa-dewakan. Apabila pemimpin buat salah pun dia tetap akan mengiyakan ianya betul. Yeah. Datuk setuju tak dengan perkataan kultus yang dibagikan kepada pengikut-pengikut PAS ni? Itu terpulang lah, dia orang nak namakan apa sajalah. Nak namakan kultus ke, kawaris ke, apa ke, itu terpulang pada masing-masing. Tapi bagi saya, saya punya harapan supaya akar umbi PAS. Saya tak menaruh harapan kepada kepimpinan PAS. Sebab saya nampak kepimpinan PAS ni memang double standard. Kan? Masuk saya tu. Saya duk harapan saya, akar umbi PAS ni buatlah penilaian tu dengan sehabis baik. Jangan kerana orang tu orang PAS, apa benda songsang dia buat, benda tak betul dia buat, semuanya dikira betul. Kan? Bila orang tu orang UMNO, benda baik dia buat pun dia orang bantah. Tak boleh macam tu. Kita ni manusia dikurniakan oleh Allah SWT, ada otak, ada akal, kan?
gunakan sehabis baik. Yang mana betul, cakap betul. Yang mana tak betul, cakap tak betul. Saya dalam parti saya pun, ada orang tak suka saya juga. Sebab, kalau tak betul, saya tak peduli dia. Dia jawatan betul, apa pun, saya bantai je. Kan? Ya, betul-betul. Tapi ada risiko lah. Itu yang kena pecat daripada UMNO dua kali. Kena pecat daripada PKR sekali. Ada risiko. Bagi saya, dia orang ni, yalah, bila tak bagi Akak Umi bertanya, dia memandulkan pemikiran-pemikiran dia orang ni. Supaya wala tau. Tak boleh tanya apa kesalahan, apa semua. Tak boleh nak tanya. Tak boleh nak suarakan. Sedangkan pemimpin, saya tengok UMNO melahirkan kata orang tu, orang yang berani bersuara. Contohnya, masa zaman Khalifah Abu Bakar apa semua, dia orang bertanya, kenapa Abu Bakar? Kenapa Uthman? Kenapa? So, dia orang tak ada Abu Bakar kata, kamu tak boleh tanya aku sebab aku ni pemimpin. Tak ada. Tapi dia orang boleh bertanya. Boleh menegur. Tapi, saya tengok PAS ni macam tak boleh tegur pemimpin-pemimpin dia orang. Tegur ya, kena gantung. Tegur ya, kena pecat. Betul. Saya setujulah dengan pandangan John. Memang baru ni pun kita dapat surat Ketua Perangan PAS Negeri Perlis pun dia ambil tindakan Ya, betul. Tak nampak pula penafian daripada Ketua Perangan PAS tu. Islam tak ajar kaedah ni tu. Sebenarnya Islam tak ajar kaedah ni. Tapi yalah, bagi saya setiap parti kena ada disiplin parti. Kalau apa yang dibangkitkan oleh Ketua Perangan PAS, dia menegur apa yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin PAS yang dah lari daripada perjuangan, sepatutnya teguran macam tu diterima secara terbuka, kan? Tapi kalau misalnya tindakan dia orang ni memang sengaja nak burukkan PAS, ini dia cakap dalam Perhimpunan Agung PAS ataupun Muktamar Tahunan PAS. Nah, cuba bayangkan kalau UMNO ada jurucakap yang kritik presiden, kita terus pecat, kita terus gantung. Dah pasti akan jadi isu besar, tuan-tuan. Tapi bila PAS yang buat benda tu, tak salah. Bila UMNO ambil tindakan pada Isyamuddin, contohnya, yang telah mempengaruhi 10 orang untuk bagi SD kepada Muhyiddin Yassin, kita gantung dia. Ui, bukan main lagi, dia orang marah. Kita kena faham bahawa setiap parti dia kena jaga disiplin. Tetapi kena tahu bezakan sama ada itu teguran ke, perbezaan pandangan ke, ataupun itu terang-terang perbuatan menjadi gunting dalam lipatan ke, ataupun itu terang-terang satu usaha untuk mengkhianati parti ke. Kena bezakan, kan? Tetapi bukan senang lah, bukan senang. Hari ini ada yang buat kerja untuk Perikatan Nasional, tapi dia nak tunjuk dia seolah-olah macam dia hero kepada UMNO, penyelamat UMNO. Padahal kerja dia setiap hari duk balun PN, kan? Duk balun apa ni, Kerajaan Perpaduan. Kita tunggu juga bila nak balon PN ni, bila nak balon PAS, bila nak balon Bersatu. Tak dibalon-balon juga. Sebab kalau balon Bersatu, balon PAS, kan, 70% geng PN yang duk support dekat media sosial, dekat TikTok, dekat Facebook, akan lari dan akan mula belasah dia. Drop dia punya live. Drop dia punya likers. Drop dia punya share. Orang PAS tak share lagi dah. Orang Bersatu dah tak share lagi dah. Yang itu yang dia takut, kan? Kemusnahan yang dibawa kepada parti, dia tak ambil kira. Betul. Yang ini kena betulkan. Tapi saya selut lah Presiden tegur saudara Najat Zlan. Dia kata orang kudus, kata orang mohon maaf balik dan tarik balik apa dia punya cakap tu. Saya respect lah. Maknanya nampak lah macam kata orang tu teratur sikit tu. Kalau
Kalau Nur Jazlan tu alhamdulillah lah, bila presiden kata berhenti daripada usik PH ni, dia akur dan dia setuju kan. Tapi ada yang biadab kan, ada yang biadab boleh keluar kenyataan kata kalau tak nak kami usik, jangan usik kami. Bila masa pula orang usik dia kan? Masalah lah budak-budak, budak-budak tak matang ni problem tau. Takut dia tak tercalon nanti tu. Takut dia tak tercalon nanti. Macam ni aku hantar bertani kat Kota Melaka baru dia tahu kan? Bila dia kat bertani kawasan, dekat situ ada Melayu, ada India, ada Cina, yang menjadi kuasa penentu siapa pemenang, baru dia akan tahu. Macam Datuk cakap lah, dia takut hilang viewers, hilang like. Itu problem dia. Itu masalahnya. Gen Z tu, Gen Z. Kita ni national leader, kita kena tahu bahawa kita perlukan sokongan masyarakat berbilang bangsa. Kalaupun kawasan kita punya don tu hanya orang Melayu je, tak ramai Cina ke, umpamanya lah kan. Kita tak boleh fikir tentang diri kita saja. Kita tak boleh dia fikir pasal dia, politik dia kita saja. Dia rasa dia boleh bentuk kerajaan macam tu je tu. Dengan Melayu je dia boleh bentuk kerajaan. Itu problemnya. Kalau bentuk kerajaan Melayu, contohnya lah kan, bila Muhyiddin nak buat kerajaan Bumi Putera, dia berjaya curi 10 orang kita. Berapa orang je dia dapat? Dia dapat 115. Lepas dia tipu Abang Joe, kata BN nak menyokong Perikatan Nasional. Lepas dia suruh apa ni, Syamuddin pergi tarik 10 orang, dia dapat 115. 114 pun tumbang. Kalau 115 tambah lagi satu, still kerajaan tu rapuh. Still bila-bila masa boleh, boleh huyu. Okay. Sama. Waalaikumsalam. Okay, kau ada tetamu, cuba kau cek. Okay, ada lagi soalan? Okay, ni apa ni, ada soalan lain? Sedikit ulas. Okay. Okay, sambung tadi Dato'. Walaupun apa ni berkaitan ekonomi, Dato' kena terang juga. Bagaimana Dato' lihat isu komitmen kewangan kerajaan yang meningkat kepada 285 bilion ini? Okay. Untuk makluman semua, kesemua komitmen jaminan ini adalah komitmen hutang syarikat yang berkaitan kerajaan dan badan berkanun yang secara khususnya melaksanakan obligasi sosial, terutamanya projek infrastruktur pengangkutan awam. Ini termasuklah terbitan pinjaman baru terutamanya oleh Malaysian Rail Link Senang Berhad, MRL, Dana Infra Nasional Berhad dan juga Prasarana Malaysia Berhad. Selain itu, ia adalah intervensi dasar kerajaan untuk menyokong dan membantu kewangan syarikat dan menyokong struktur sukuk urus harta Jamaah Senang Berhad, UJSB, urus harta Jamaah Senang Berhad, yang mempunyai kupon sifar di mana keuntungan akan dibayar pada akhir tempoh matang dan dipermodalkan setiap bulan, setiap tahun. Perlu dijelaskan bahawa peningkatan komitmen jaminan adalah untuk menampung 4 projek infrastruktur pengangkutan yang masih sedang berjalan, iaitu projek Mass Rapid Transit ataupun MRT, Light Rail Transit LRT 3, Leburaya Pemboneo Sarawak dan juga Rail Hubungan Pantai Timur, ini ECRL. Di samping menampung kos operasi prasarana bagi menambah baik sistem jaringan pengangkutan negara. Peningkatan komitmen ini adalah untuk melaksanakan projek infrastruktur yang tidak dapat ditampung melalui belanja pembangunan serta tidak mengabaikan projek-projek sosial yang lain seperti pembinaan sekolah, hospital, jalan persekutuan, projek Leburaya Pemboneo Sabah yang disediakan di bawah belanja pembangunan.
Kerajaan turut memastikan liability persekutuan terkawal melalui langkah-langkah seperti penetapan had nilai kuantiti yang perlu dipatuhi mengikut ketetapan Akta Kewangan Awam dan Tanggungjawab Fiskal tahun 2023, Akta 850. Ini kena faham. Okey. Dia orang dah kontak. Okey. Okey, minta tolong share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Hello. Masuk. Panggil.